Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Aa, Nama saya Muhammad Azman Ujdi bin Muhammad Najib Daripada unit Bahasa Melayu 1 Hari ini kami akan membentangkan isu kesantunan bahasa dan langkah menanganinya Aa, Berikut merupakan ahli kumpulan kami Yang pertama iaitu saya sendiri Muhammad Azman Ujdi bin Muhammad Najib Yang kedua Nur Fatihah binti Ma'rifin Ma yang ketiga, Nur Iwana binti Abdullah Padil dan yang terakhir ialah Nur Izzah Idina binti Ahmad. Dan mari kita tanpa membuang masa lagi, uh, mari kita ke isu yang pertama iaitu Baiklah, kita rujuk kepada isu yang pertama iaitu penggunaan bahasa kasar dan singkatan yang tidak sesuai dalam kalangan pelajar di media sosial. Uh, huraian isu adalah dalam era digital ini ramai pelajar menggunakan media sosial seperti TikTok, Instagram dan WhatsApp sebagai medium utama mereka untuk berkomunikasi. Namun penggunaan bahasa kasar, makian serta singkatan yang tidak sesuai seperti perkataan bodohlah engkau, kau tak buat kerja, tak guna otak atau singkatan keterlaluan macam macam BDH je atau, yang menunjukkan bahawa hal ini semakin menjadi biasa dalam kalangan remaja kini ini bukan sahaja menjejaskan uh, imej diri malah menormalisasikan komunikasi yang tidak beradab dalam uh, kalangan rakan sebaya dan kita lihat pula kepada dan kita lihat pula kepada strategi yang boleh dilaksanakan iaitu pendidikan literasi digital dan etika bahasa dalam talian yang pertama uh, yang pertama yang kita boleh lakukan ialah menyerakkan modul literasi digital dalam kurikulum sekolah yang pertama, sekolah perlu memasukkan pendidikan tentang etika komunikasi dalam talian sebagai sebahagian daripada silibus, terutamanya dalam mata pelajaran seperti pendidikan moral, bahasa Melayu ataupun teknologi maklumat. Yang kedua, pelajar uh, sekolah perlu didedahkan kepada kesan negatif penggunaan bahasa kasar dan tidak sopan serta cara berkomunikasi secara profesional dan sopan di dalam alam maya. Dan contoh pengaplikasian melalui aktiviti yang boleh kita laksanakan di sekolah yang pertama ialah uh, tugasan uh, menilai dua dua jenis komen di media sosial iaitu bersopan dan satu kasar ya, yang satu sopan dan yang satu kasar uh, di mana pelajar diminta oleh guru untuk menilai impaknya dan membincangkan nilai yang terkandung dalam uh, uh, media sosial tersebut yang kedua uh, pelajar akan dapat menilai jenis-jenis komen positif dan negatif serta impaknya terhadap komuniti yang atas talian sama ada ianya membawa kepada keharmonian ataupun perselisihan faham akibat jenis-jenis uh, komen yang diutarakan ataupun digunakan di dalam media sosial tersebut. <coughs> yang kedua yang boleh kita lakukan adalah kempen sekolah iaitu bahasa cermin peribadi di mana Uh, sekolah boleh melaksanakan kempen dalaman yang menggalakkan pelajar menggunakan bahasa yang baik di dalam platform digital yang, yang mempamerkan kesantunan berbahasa yang baik. Ya, pihak sekolah boleh mewujudkan kempen dengan cara memasang poster ataupun membuat video pendek pelajar sendiri tentang cara memberi komen yang membina di media sosial secara berhemah dan sopan santun. Di, dan, dan uh, contoh pengaplikasian peng melalui aktiviti adalah Uh, pelaksanaan kempen poster digital ia memaparkan elemen-elemen kesenteraan berbahasa dalam komunikasi dalam media sosial contohnya poster yang mempunyai slogan seperti netizen berbudi di dunia digital harmoni dan uh, strategi yang ketiga iaitu penglibatan ibu bapa dalam penguasaan pelajar uh, di mana uh, ibu bapa perlu memainkan peranan dengan memberi pendedahan tentang pentingnya menjaga tutur kata dan kesopanan dalam bersosial dengan sentiasa memantau komunikasi anak-anak mereka secara dalam talian. Ibu bapa boleh mengajar anak-anak mereka mengenai nilai-nilai murni dan penggunaan bahasa dan adab ketika berinteraksi dengan orang lain agar tidak menguris perasaan maupun menimbulkan pembalahan ataupun fitnah yang boleh menjatuhkan imej uh, uh, ahli keluarga ataupun pelajar itu sendiri. Contoh pengaplikasian melalui aktiviti iaitu ibu bapa boleh meluangkan masa seminggu sekali untuk bersama-sama dengan anak mereka, menyemak kawan-kawan yang mereka kongsi di media sosial untuk memastikan bahawa tiada sebarang unsur-unsur yang negatif yang dapat mempengaruhi aa, kepada anak-anak mereka. Semasa menyemak, ibu bapa boleh memberi teguran yang membina sekiranya terdapat penggunaan bahasa kasar ataupun singkatan yang tidak sesuai sambil menjelaskan alternatif yang lebih sopan supaya mereka lebih menggunakan uh, orang kata bahasa bahasa yang lebih sopan dan juga uh, lebih profesional lah ketika berinteraksi dengan orang lain. Seterusnya, isu kesantunan berbahasa yang kedua adalah kemerosotan kesantunan berbahasa dalam kalangan pelajar. Jadi pelajar semakin kerap menggunakan uh, bahasa kasar, tidak formal dan tidak menghormati orang lain dalam perbualan harian serta media sosial. Hal ini menjejaskan suasana pembelajaran yang harmoni dan nilai murni dalam kalangan warga sekolah. Jadi terdapat beberapa strategi guru untuk menangani isu kesantunan berbahasa ini. Baiklah yang pertama adalah menjadi teladan bahasa yang sopan kepada murid-murid. Okey, guru ni harus sentiasa menunjukkan contoh komunikasi yang berhemah, sabar dan sopan dalam semua situasi termasuk ketika marah atau menegur pelajar. Jadi apabila pelajar melihat guru konsisten dan menggunakan bahasa yang baik, mereka juga akan terdorong untuk meniru perlakuan guru tersebut. seterusnya yang kedua adalah menyelitkan nilai kesantunan dalam PDP. Jadi guru boleh memasukkan elemen kesantunan berbahasa dalam aktiviti pembelajaran seperti lakonan, pembelajaran kumpulan, dan juga penulisan dan karangan. Dengan cara ini, pelajar bukan sahaja dapat belajar kandungan akademik tetapi juga belajar adab komunikasi. Yang ketiga pula adalah memberi teguran secara hikmah dan berhemah. Jadi, jika berlaku penggunaan bahasa yang kasar, guru perlulah menegur secara lembut tetapi tegas menggunakan contohnya menggunakan pendekatan psikologi seperti berbincang secara peribadi ataupun memberi peluang kepada pelajar tersebut menjelaskan diri jadi perkara ini lebih berkesan daripada memarahi mereka secara terbuka yang keempat pula adalah menganjurkan aktiviti bertemakan kesantunan. Jadi guru boleh mengambil inisiatif menganjurkan pertandingan syarahan, pidato, pantun, drama atau kempen bahasa yang mendorong pelajar menggunakan bahasa sopan. Jadi aktiviti ini memberi peluang pelajar mengamalkan nilai yang dipelajari. Dan yang terakhir adalah mewujudkan hubungan mesra antara guru dan juga pelajar. Jadi guru perlulah mewujudkan suasana bilik darjah yang mesra dan saling hormat. Jadi apabila pelajar merasa lebih dihargai dan uh, selesa, mereka akan lebih mudah untuk menerima teguran dan mengamalkan uh, komunikasi sopan dengan guru-guru serta rakan-rakan yang lain. Selain itu, isu ketiga ialah kelemahan dalam penguasaan bahasa Melayu baku kelemahan penguasaan bahasa Melayu baku dalam kalangan pelajar semakin ketara apabila mereka lebih selesa menggunakan bahasa pasar dalam semua bentuk komunikasi termasuk urusan rasmi Ramai pelajar gagal membezakan konteks penggunaan bahasa lalu menulis dan bercakap menggunakan ayat tidak gramatis, ejaan sikatan dan bahasa rojak. Hal ini menjejaskan kemampuan menyampaikan idea dengan jelas serta melemahkan kesedaran terhadap kepentingan menjaga kesantunan dan keindahan bahasa Melayu. Baiklah antara strategi yang boleh uh, menangani isu ini ialah uh, yang pertama penerapan nilai murni melalui pengajaran dan pembelajaran iaitu PDP Uh, guru perlu memanfaatkan sesi PDP untuk menerapkan nilai kesantunan bahasa bukan hanya dalam subjek bahasa Melayu, bahasa Melayu tetapi juga dalam semua mata pelajaran. Uh, aktiviti seperti lakonan, forum dan perbincangan nilai murni boleh membantu pelajar memahami dan mengamalkan bahasa sopan dalam pelbagai situasi. Seterusnya yang kedua ialah penegasan Peraturan sekolah berkaitan kesantunan bahasa. Uh, pihak sekolah wajar menggubal dan menegaskan peraturan yang melibatkan penggunaan bahasa termasuk menetapkan hukuman bagi pelajar yang menggunakan bahasa kasar. Selain itu, kempen seperti Bahasa Jiwa Bangsa dan Santun Bahasa Cerminan Diri uh, boleh dijalankan untuk meningkatkan kesedaran dan membudayakan kesedaran kesantunan dalam kalangan warga sekolah. Jadi, baiklah yang terakhir iaitu isu pengaruh media sosial dan budaya luar. Seperti mana yang kita tahu pengaruh media sosial uh, dan budaya, uh, budaya luar semakin membimbangkan terutama daripada dalam kalangan uh, remaja sekolah tersendiri. Kenapa? Kerana mereka ini mudah terpengaruh daripada anak-anak luar daripada melalui gadget-gadget yang mereka Uh, main daripada ibu bapa yang memberikan gadget tanpa lah orang kata macam uh, tidak terkawal seperti contoh mereka uh, uh, menggunakan bahasa Rojak ataupun selangar-selangar yang dipelajari daripada media sosial seperti TikTok, YouTube dan pelbagai platform lain. Uh, jadi murid-murid ni uh, dia cenderung dalam meniru situasi uh, meniru gaya bahasa yang digunakan dalam filem dan juga kandungan media sosial tanpa menyedari uh, penggunaan bahasa yang sedemikian ini sedemikian ini boleh menjejaskan penguasaan mereka terhadap bahasa Melayu standard khususnya konteks akademik yang profesional jadi untuk membendung masalah ini daripada terus berlarutan guru memainkan pelbagai peranan dan strategi uh, untuk menapis uh, daripada masalah ini terus uh, merebak dalam kalangan remaja dan anak-anak murid uh, di sekolah. Nah, jadi yang pertamanya uh, guru haruslah menerapkan penggunaan bahasa Melayu standard dalam pengajaran. Contohnya semasa mengajar guru harus uh, menunjukkan contoh penggunaan bahasa Melayu baku dalam pertuturan dan penulisan. Kerana apa murid-murid uh, ni dia cenderung meniru apa yang mereka dengar, apa yang mereka lihat dan mereka ingin mencuba perkara tersebut. Jadi apabila guru berkonsisten menggunakan bahasa standard, murid secara tidak langsung akan meniru dan mempraktikkannya. Dan ini boleh membentuk uh, budaya penggunaan bahasa yang betul dalam kalangan pelajar lah. Jadi strategi yang kedua ialah guru boleh mengadakan aktiviti bahasa yang menyeronokkan dan membina. Contohnya guru boleh merancang pelbagai aktiviti seperti pertandingan pidato, forum, re, forum remaja, penulisan cerpen, pantun dan juga debat. Uh, ini bukan sahaja boleh orang cakap. Uh, meluaskan tata bahasa dan juga memupuk keyakinan Tet tetapi uh, ia juga boleh sebagai latihan asas untuk mereka terus berkomunikasi dalam bahasa Melayu uh, sekaligus tidaklah macam terlalu terikut-ikut dengan bahasa Rojak dan juga Selangor yang mereka dengar daripada uh, media sosial. Selain itu, guru juga boleh memberikan pendedahan tentang kesan negatif penggunaan bahasa selangor. Nah, dengan ini guru boleh menjelaskan kepada murid bahawa penggunaan bahasa selangor ni uh, boleh melemahkan penguasaan bahasa rasmi. Jelah jika kita terlalu terikut-ikut dengan budaya barat jadi kita tidak tahu asal usul bahasa Melayu dan juga kepentingan dan juga kita kena memberikan pendedahan yang uh, orang cakap kesan yang buruk yang uh, boleh terjadi dalam kalangan remaja dan yang keempat ialah guru boleh menggunakan bahan bantu mengajar BBM yang memartabatkan bahasa Melayu dengan contohnya guru disarankan menggunakan bahasa eh, bahan bantu mengajar seperti video artikel dan modul yang menampilkan penggunaan bahasa Melayu standard yang betul ini penting untuk memastikan murid sentiasa terdedah kepada model bahasa yang baik dan juga berkualiti jadi secara keseluruhannya yang saya boleh simpulkan Ialah uh, kesantunan berbahasa ni perlu dipelihara Dan diterapkan dalam kalangan murid Agar mereka dapat berkomunikasi dengan sopan Beradab dan juga uh, bersesuaianlah dengan tata bahasa Yang mereka gunakan, gaya bahasa yang mereka gunakan uh, Supaya mereka terhindar daripada anasir-anasir anasir negatif Yang kita tidak mampu untuk membendungnya Jadi pengaruh media sosial dan budaya luar ni tidak seharusnya menjadi alasan untuk mengabaikan nilai murni dan berbahasa. Saya rasa itu sahaja perbentangan daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih.